Selamat datang ke SPM Malaysia untuk kita punya revision. Ini revision. So, continue last video. Kita masuk untuk soalan 4. Ini adalah rekod tak lengkap. Okay, so ini adalah awal, sini adalah akhir. Okay, 1 March 2016, 1 March 2017. Then dia bagi kita banyak inventory berapa ABT, ABB tunai. So, label. Inventory is asset, perabot asset, ABT asset, ABB liability, tunai asset. Okay, so kenapa dia bagi kita ini? Actually, dia nak kita cari modal. Masih ingat kan? A equals to L plus E. So, E is equals to A minus L. Equity sama dengan asset tolak liability. So, kalau nak cari modal awal, kita kena guna asset dan liability awal. Okay, so first question. Sila mengira modal pada 1 March. So, kita tulis penyata. Mengira modal pada 1 March 2016. Okay, so formula dia asset tolak liability. So, kita tengok. Sini ada 1, 2, 3, 4. 4 asset, 1 liability. So, just tulis sini asset. 4 asset dan tolak liability. Dan kita akan dapat kita punya modal pada 1 March 2016. Okay? Macam ni. So, asset ada apa? Asset ada inventory, perabot, ABT, tunai. So, inventory 33680 4800 7700 1090. So, total up, cari jumlah aset sama aset. So, jumlah aset 47270. Then, tolak liability kita, which is ABB. So, is minus 10120. So, minus 10120. So, modal awal is 37150. Okay. So, sini sudah habis. Then, kita tengok maklumat tambahan. Okay, dia cakap ambilan barang niaga 1,100 belum direkod dalam mana-mana buku. Okay. Lepas tu, dia cakap belum direkodkan. Kalau belum direkodkan, maksudnya barang berkurang, dia pun tak rekod. Ambilan pun tak rekod. Betul tak? Okay, sebab dia tak rekod di mana-mana buku. So, ini ada kaitan untuk akhir punya. Kenapa? Maklumat tambahan memang untuk akhir saja. Tak kaitan dengan awal lah. Okay. So, ini take note. Nanti mungkin ada guna. Dan seorang penghutang didapati muflis, hutangnya sebanyak 2,000 belum dihapuskan sebagai hutang lapuk. Dan perkara ini pun terlupa rekod. So, misal ABT itu sudah bankrupt punya. Tapi, kita lupa tulis dia bankrupt. Then, so ABT 9145, actually bukan 9145. Actually, is 2,000 lesser. So, kena tolak 2,000 become 7,145. Okay? Then, kalau ABT muflis, normally kita akan tolak ABT tambah hutang lapuk. Kan? Tapi hutang lapuk adalah belanja. So, kita tak tulis mana-mana lah. Okay? Then, pemilik telah membawa masuk sebuah komputer. Okay, so kalau dia bawa masuk komputer, and untuk kegunaan kedai. Okay, you tengok. Number 3, number 1, number 2. Apa beza dia? Number 1, number 2, dia ada tulis belum record. Terlupa record. Tapi number 3, dia tak tulis pun. Tak tulis maksudnya dia ada record. Then, dia cuma take note. Apa yang dia nak bagi tahu kita? Dia cakap dia bawa masuk mah. So, maksudnya dia nak bagi tahu kita modal tambahan dia berapa. Okay? So, ini take note. Modal tambahan is 2,000. 800.
Okay. So ini ada ambilan, sini ada moda tambahan. Okay, so tengok soalan. Mencari penyata untung rugi ya. Okay, kalau nak cari untung rugi, macam mana cari? Okay. Saya bagi kamu refresh sikit lah. Untung rugi ya, either kita guna jualan versi kos jualan hasil belanja untuk cari untung rugi. Tapi masalahnya sini tak ada jualan, tak ada belian. So kita tak boleh guna kaedah analisis. Tapi kita boleh guna equity pemilik. Kenapa? Sebab dalam equity pemilik, formula dia modal awal tambah untung bersih tambah modal tambahan tolak ambilan sama dengan modal akhir. Betul? So, sini ada satu untung bersih. Macam mana nak cari untung bersih? So, untung bersih, okay, kita buat macam matematik. So, 1, 2, 3 kena move over there. So, jadi modal akhir kena negatif pindah jadi tambah. Tambah ambilan tolak modal awal, tolak modal tambahan. Okay? So, ambilan sudah ada. 1,100. Modal tambahan pun sudah ada. Modal awal pun sudah ada. Tapi modal akhir belum. Belum ada. Okay, so macam mana cari modal akhir? Sama macam modal awal, kita guna modal akhir. Asset tolak liability. Macam itu juga. Okay? So sekarang kita guna ini formula sajalah, equity sama dengan asset tolak liability. Dan kita tengok balik sini ya. Ini sudah settle. Okay, number one pula. Ambilan barang niaga 11,100 belum direkod dalam mana-mana buku. Kalau ambil barang ah, kita akan tambah dekat ambilan, tolak dekat barang niaga. So barang niaga adalah kita punya asset. Betul? Kita punya inventory, stock kita. Stok kita berkurang tapi tak ada tulis. Eh? So, sini kena tolak 1100. Okay. So, okay, so sekarang kita just do normal punya. Okay, kita buat sini. So, buat modal akhir. Eh? Okay, so modal akhir, just fill in number lah. Inventory 32110 minus 1100 plus 4320 plus 7145 then minus liability, okay, ini liability 8664 then plus 1550, okay, so kita kira 32110 minus 1100 plus 4320 plus 7145 minus 8664 plus 1550. So it's 35361. 35361. Okay. Ini modal akhir kita. So ikut formula ini. Formula yang tadi kita buat. So kita nak cari penyata untung rugi bagi tahun berakhir 28 Februari 2019. So, first kita kena cari modal akhir kan? Modal akhir is 35361. Lepas tu, tambah ambilan. So, ambilan kita, tadi ambilan kita adalah 11,100. Okay, kita tambah. Plus 1100, so 36461. Lepas tu, kita kena tolak modal awal, tolak modal tambahan. So, tolak modal awal dulu. So, modal awal tadi kita sudah kira is 37150. 37150 tolak. So, it's negative 689. Then, tolak lagi modal tambahan. Modal tambahan kita from here, modal tambahan 2008. So, tolak lagi 2008. So, it's negative 3489. Okay, kalau negative means bukan untung sudah, tapi adalah rugi bersih. Okay?
So, I hope you understand this one. Then, soalan lima. Okay, soalan lima dia bagi kita ABT, ABB, jualan, ABT, hutang laput terpulih. Okay, ini penerimaan dan pembayaran. So, obviously, ini adalah bank. Okay. Sebab bank terima duit, bank bayar duit. Then, sekarang maklumat tambahan. Semua urus penerimaan dan pembayaran adalah melalui cek. Maksudnya, ini kedai mahal wangi. Tak ada tunai, tak ada guna cash punya. Semua guna bank. Then, diskaun diberi berjumlah RM5,003. Okay, so, dia bagi diskaun. Then, pulangan keluar, pindahan. Macam nak buat akaun kawalan, tengok soalan. Ah, betul. Soalan nak buat akaun kawalan. Akaun kawalan. So, kalau nak buat akaun kawalan macam mana? Kita tengok label dulu mana satu masuk ABT, mana satu masuk ABB. Sini sudah bagi dia punya baki, right? Baki ABT awal akhir, baki ABB awal akhir. So, ini memang ABT, ini memang ABB. Okay? Macam ni. ABT, ABB. So, jualan, kalau dia cakap jualan, bank dapat duit daripada jualan. So, ini mesti jualan tunai. Jualan tunai masuk tak dalam ABT, ABB? Tak masuk lah. Sebab ABT, ABB cuma untuk kredit saja. Secara kredit, jualan kredit, belian kredit. Tak kaitan dengan tunai. So, ini tak masuk. Then ABT, so ini ABT, masuk ABT, maksudnya customer bayar kita lah, sebab kita dapat duit daripada customer mah. Then hutang laput terpulih pun, masuk tak? Tak masuk lah. Hutang laput sahaja masuk. Hutang laput terpulih dengan peruntukan hutang ragu, dua-dua tak masuk. Then belian, belian means belian tunai lah, kalau dalam bank, means tak masuk. ABB means kita bayar bagi ABB ya. Okay, so sekarang, diskaun diberi. Kita beri diskaun. So, of course, ini adalah ABT. Takkan kita bagi diskaun ABB, kan? Mesti bagi diskaun bagi customer, mah, ABT. Then, pulangan keluar. Pulangan keluar apa maksudnya? Itu stok kita pulang keluar. Bila kita pulang keluar? Bagi siapa? Of course, kita stok keluar, pulang keluar bagi ABB. Means itu stok kita pulang keluar. Kalau pulang masuk means ABT. Sebab stok dipulang masuk. Then pinjaman, pindahan. Pindahan maksudnya kontrak. Maksudnya ABT and ABB kontrak. Apa maksud ni kontrak? Contoh hari ni ABT, saya punya customer dalam masa yang sama dia juga saya punya supplier. Contoh, dia beli RM500 daripada saya. Saya beli lagi RM500 daripada dia. So, kita kena kontrak ini duit. Kontrak RM4,500. Saya beli dengan dia RM4,500. Dia beli lagi dengan saya RM4,500. So, hutang kena tolak dua-dua. Okay? Hutang saya bertolak. Hutang dia pun bertolak. So, sekarang kontrak ingat. Kontrak dua-dua kena masuk. ABT, ABB. Okay, so sekarang kita buat. Akaun kawalan belum terima. Okay, ABT means asset, right? Asset sebelah debit tambah kredit tolak. So, kenapa saya label ini? Sebab senang sikit. Kamu tengok ah, ABT awal dengan akhir. Ingat, kalau awal memang tambah punya, akhir memang tolak. Kecuali dia ada mention ini baki debit ke baki kredit. Kalau tak mention, ikut ni ya. Sini tambah, sini tolak. Okay? Actually, ini pun debit. Ini pun tambah punya. Tapi, baki HP mesti tolak. Baru dia BB jadi tambah. Okay? Baru dia songsang balik mah. Ini HP, ini BB. Okay, so, saya fill in dulu. So, baki BB dekat debit sini. Baki BB. 77529. Tarik ikut dia. 2016, June 1. Then, baki HP sini tolak kan? Okay. Sorry, tak nampak. Sini tolak. Tapi saya nanti baru fill in. Baki HP last baru fill in. So, tengok ABT punya.
So ABT ada beberapa. So customer, kita dapat duit daripada customer. So customer pay us, customer bayar, hutang berkurang. So berkurang sini 17656, then tulis bank sebab berkurang ah. Okay, tarik tulis bila? Tarik kita tulis, tengok ah. Ini 2016 Jun 1. Kita memang tulis akhir punya tarik. Ini semua akhir punya. So, akhir tak bukan tulis 2017 Jun 1 ah. Kamu kena tengok. Contoh kalau ini birthday kamu. Next year birthday ini. The day before your birthday is when? Jun 1 birthday. So, satu hari sebelum birthday adalah May 31, 2017. Kan? So, sini tulis 2017, May 31. Okay? So, bank kita dapat duit. So, hutang berkurang. Then, sini lagi. Kita bagi discount. Bagi discount, hutang pun berkurang. So, discount diberi 5003. Then ada lagi satu kontra. Kontra memang minus ah. So 4005. Okay, lepas tu tinggal baki HB ABT 68770 mesti tolak ah. So ini baki HB. Okay, so sekarang kita nak tutup. Actually kenapa nak cari akaun kawalan? Actually kita nak cari jualan kredit. Ingat ah. Dan belian kredit. So kita tambah ini dulu. 17656 plus 5003 plus 4500 68770. So 95929. Sini pun 95929. Tolak 77529. So it's 18400. So ini jualan kredit. So ini tarik pun 2017 May 31st. Okay. So, sekarang sudah dapat jualan kredit. Sekarang kita cari belian kredit. Guna akaun kawalan belum bayar. Sama juga, kita kena fill in where is plus, where is minus. Ingat, ini adalah liability. Liability sebelah kredit. So, sini tambah, sini tolak. Okay. So, kita fill in the first one. ABB punya baki awal 52301 memang dekat tambah, memang sini tambah, memang sini tolak. So ini dekat sini 52301 baki awal baki BB 2016 Jun 1. Okay, then kita tengok sini, kita bayar hutang bagi ABB. Okay, so hutang kita berkurang. Berkurang means tolak. 20197 berkurang, kita guna bank bayar. Then tarik sama juga last day before your birthday. Okay, 2017 May 31st. After that kita ada pulangan keluar. Pulangan keluar, pulangan memang akan berkurang. So dekat tolak 2180. So pulangan keluar. Then ada lagi satu kontra 4005, and then baki HB. Okay, baki HB is 54908. 54908 and tutup. Okay. So kita tambah semua. So 81785. 81785 minus 52301. So belian kredit is this one. Belian kredit. So tarik 2017 May 31st. Okay. Ini HP kamu boleh bring up, bring down lah. Senang sikit. So 2017 Jun 1 bagi BB is 68770. Then ini bring down here 2017 Jun 1 bagi BB 54908. Okay. So sekarang kita nak cari jumlah jualan.
So, jumlah jualan mesti adalah jualan tunai tambah jualan kredit. So, jualan tunai sini, jualan tunai 143,354. 143,354 tambah jualan kredit 18,400. Then jual belian pula, belian tunai 17,796 tambah belian kredit 29,484. Okay, so 143,354 plus 18,400, 161,754, 17,796 plus 29,484, so 47,280. Okay, jumlah dia. Tulis RM. Okey, nyatakan tiga butiran yang dapat ditentu melalui analisis terhadap ABT dengan terhadap akaun kawalan ABT. Okey, mungkin first one kita punya jualan kredit lah. Okey, akaun kawalan belum terima menunjukkan jualan kredit. Maksudnya berapa kita jual secara kredit dalam tempoh perakaunan. Dan kita boleh tunjukkan juga kita punya baki belum terima yang baki ABT yang belum dapat balik. Okay? Dan juga kita boleh menunjukkan kita punya untung bersih dan rugi bersih melalui kaedah analisis. Okay? So, last question. Ini adalah penyata pengesuaian bank. Okay, so ini senang juga kita buat secara cepat lah. Okay, kamu tengok ini nombor cek ya. First thing, kita tengok dulu. Kita tengok kredit dengan debit ya. Yang sama amount kita potong. So, 550, 560, 860, 860, 2260. Okay, sini tak ada. And then, okay, semua tak ada. Okay, kamu tengok ini nombor pula. Kita start from 443320, kan? Tapi sini ada 20, ada 443320, 21, 19, 24. Kita kalau start record 20, yang sebelum dia 19, tak payah. Kenapa? Actually, sudah record last month. Okay? Then kita tengok lagi satu. 24. Sini pun ada 24. Tapi kenapa ini 880, ini 888? Sebab ada kesilapan. Okay? Kamu boleh nampak. 443324 yang dikeluar direkod dengan jumlah yang salah dalam buku tunai. Always remember, buku tunai memang sentiasa salah. Bank yang sentiasa betul. Always. So, ini ada kesilapan. Saya buat satu star. Sini kamu boleh tulis. Kita bayar 880, tapi bank bayar 888. Suppose kita bayar 888, kita bayar 880. Maksudnya kita sudah kurang bayar RM8. Okay, just write like this. Then now kita tengok debit dengan kredit. 2430 boleh cut 1329, then 3236, and no more. Oh yeah, 3175. Okay, 3175. So sekarang kita akan bulatkan dulu dekat buku tunai. Okay, lepas potong, tengok ada kesilapan sudah, label macam ni. Kita bulatkan yang lain. So, ini 1, 2, 3. Baki tak payah. Baki tak payah. 4. Okay, apa ini 3? Actually, this 3, right? This 3 sebelah kredit adalah kita sudah dapat, kita sudah tulis cek nak keluar. Tapi bank belum lagi keluar. So, ini panggil cek belum dikemukakan. Okay, so check ini sudah tulis dan sudah pass bagi ABB, tapi bank belum keluar duit. Then ini pula check sudah receive. Okay, accountant sudah dapat itu check daripada ABT, tapi kita belum lagi dapat duit daripada bank. Kita sudah masuk itu cek dalam bank, tapi bank belum dapat duit. So, ini panggil deposit. Deposit belum dikreditkan. Okay? So, sini faham?
Okay, then kita tengok sini. Yang kita kena tengok mana satu belum lagi buat. Eh. So, ini saya guna circle lah. Eh, circle buat square. Rectangle. Okay, so ini satu, dua, tiga pun belum. Ini adalah buku cek. Ini adalah dividend, pindahan kredit means online transfer lah. Okay, so sekarang kita nak buat secara mengemaskini buku tunai. So, masih ingat kan last video? Kalau tak ingat boleh tengok balik ya. So, last video, kalau kita nak mengemaskini buku tunai, kita buat semua kecuali dua. Semua kena buat kecuali dua, which is check belum dikemukakan dan deposit belum dikreditkan. Okay, ini dua kita buat masa penyata pengesuaian bank. Okay, so kita buat ini. Buku tunai dikemaskan kini. Dikemaskinikan. Okay, so kita start dekat dengan baki HB buku tunai. So ini baki HB is 7169. So kita start dengan 7169. Dia BB dekat debit. Ikut ini ya. So tarik tulis last date lah. March 31st. So March 31st. Okay, so sini baki BB 7169. Then 7169. Dan kita buat ini dulu, kesilapan. Kurang bayar RM8. So, kalau kita biar buku tunai kurang bayar, apa kita buat? Kita kena bayar lagi RM8 kan? Sebab kurang bayar mah. So, bayar lagi RM8. So, credit. So, sini tulis apa? Kesilapan. Okay, tarik terus tulis March 31st lah. Okay, kesilapan RM8. Kamu boleh tulis syarikat semi, tapi kena bracket kesilapan juga. Okay, and then sini RM45 buku cek. Ingat lah, kalau debit maksudnya keluar duit. Credit maksudnya masuk duit untuk penyata bank. So, bank sudah keluar RM45 tapi kita belum catat. So, kita just keluarkan sajalah RM45 buku cek. Then, bank sudah masuk ini duit tapi kita belum catat. So, just masuk saja. Dividend dengan pindahan kredit. So, tulis dividend. Pindahan kredit. So dividend is 1128 1566. Okay, sudah settle. Finish all. Kecuali cek belum dikemukakan dan deposit belum dikreditkan saja. Yang lain sudah habis catat. Then kita tutup. Obvious sini banyak ah. So kita tambah sini banyak. So it's 9863. Ini pun 9863 minus RM8 minus RM45. So it's 9810. Ini baki HB. Lepas tu masuk sini baki BB. Okay, ini April 1 sudah kan. So kita guna baki BB yang baru masuk sini. So ini adalah baki debit di buku tunai. Okay, kita guna yang baru punya 9810. So masih ingat tambah mana satu? Ingat lah, tambah cek belum dikemukakan, tolak deposit belum dikreditkan. So tambah cek belum dikemukakan. So ada 3. List down dulu 3 tu. So 3 cek ada apa? 4 terus tulis nombor sajalah. 443322 443323 443325. Tulis amount dalam sini 2260 3274 and 3730. So total up so is 9264 tambah dengan baki 19074. Lepas tu kita kena tolak dekat deposit belum dikreditkan. Okay, so satu saja which is jualan. So tulis sini jualan.
1080. So just 1080. So it's 17994. Okay, so ini positive, right? Kalau penyata bank positive means bagi kredit. So bagi kredit di penyata bank. So macam mana nak check betul ke salah? Tengok sini. Sama amount, sama means betul. Okay, that's all untuk kita punya revision March. Okay, so thank you and good luck.